Hai semua, korang pernah dengar tak brand Some By Me? Macam jarang-jarang, macam tak pernah dengar je. Hai, kalau korang tak tahu jenama Some By Me, abang tak tahulah korang duduk kat gua mana 2-3 tahun kebelakangan ni. Some By Me ialah satu jenama produk kecantikan daripada Korea yang sangat-sangat popular dekat Malaysia kebelakangan ni. Sebelum ni diorang sangat famous dengan diorang punya 30 Days Miracle Toner. Dan baru-baru ni, diorang keluarkan satu lagi range penjagaan kulit yang berasaskan buah yuzu, iaitu yuja, niacin. Dan hari ni abang nak review dua benda ni. Ni lah antara produk yang abang paling banyak dapat request untuk review daripada korang. So kalau korang berminat nak tahu tentang dua produk ni, teruskan menonton. So guys, Some By Me keluarkan dua produk baru ni beberapa bulan lepas lah, okay. Ini ialah Yuja Niacin Blemish Care Serum, Yuja Niacin Brightening Sleeping Mask. So ada dua ni saja dalam range ni. Dan range ni berasaskan daripada buah yuja. Kat Korea diorang panggil yuja, kat Jepun diorang panggil yuzu. Pada yang tak kenal buah yuzu tu, dia ni macam lemon sikit. Kat Malaysia, kat negara tropika memang tak ada benda ni, tapi banyak boleh jumpai dekat negara-negara macam Korea, Jepun, Taiwan macam tu. So abang actually sangat-sangat excited bila abang nampak range ni. Sebabkan bahan utama dia iaitu yuja. Kalau korang tak tahu, sebelum ni abang belajar dekat Jepun, okey, beberapa tahun dekat Jepun. Dan kalau kat Malaysia ni, kita selalu makan apple, oren, nangka, cempedak macam tu kan. Kat Jepun tak famous oren, tak famous apple. Yang famous ialah yuzu, yuja. Banyak produk-produk diorang, bukan saja produk kecantikan, makanan ke, banyak yang berasaskan yuzu. Okay. Sebab memang kat negara tu memang banyak ditanam yuzu tu. Selama beberapa tahun abang kat sana, memang abang dah biasalah dengan buah yuzu ni. Dah jadi macam jatuh cinta lah dengan buah yuzu tu. Sebab tu lah abang sangat excited bila Some By Me keluarkan range produk yang berasaskan yuzu. So pada yang tak tahu, buah yuzu ni macam buah lemon. Dia dalam kategori buah-buah citrus macam oren, lemon, grapefruit. Tapi yuzu ni dikategorikan sebagai satu superfood. Okay. Superfood. Kategori makanan yang power, okay, yang mengandungi banyak gila khasiat. Okay, yang first kali, yuzu ni memang kaya dengan vitamin C. Kandungan vitamin C dia 3 kali lebih banyak daripada kandungan vitamin C dalam lemon. So vitamin C tu apa? Macam kita tahu, antioksidan yang lindungi kulit muka kita daripada pencemaran persekitaran. Kalau kita tak lindungi kulit kita daripada persekitaran, muka kita lagi cepat tua, lagi cepat berkedut, lagi cepat layut macam tu, okay? Kedua, yuzu ni ada antimicrobial. Sama macam madu, dia lindungi kulit muka kita daripada bakteria, daripada infection, daripada jangkitan. Yang ketiga, yuzu ni ada fungsi anti penuaan. Dia menggalakkan pengeluaran kolagen pada kulit muka kita ni. Okay, dan abang lupa nak sebut tadi, sebab dia mengandungi banyak vitamin C, dia juga bantu dalam proses pencerahan, sekatakan tonang kulit muka, pudarkan hyperpigmentation dan juga paru-paru jerawat dan sebagainya lah. Korang tahulah kan vitamin C buat apa, dah banyak kali abang sebut. So itu dia introduction to yuzu. Yuja Niacin Blemish Care Serum. So dalam ni mengandungi ekstrak yuja sebanyak 82.3% dan juga mengandungi 5% niacinamide. Dan let me tell you guys, dalam ni ada banyak gila bahan pencerah, okay? Bukan saja ada vitamin C dan juga niacinamide. Macam korang tahu, niacinamide sangat bagus untuk semua jenis kulit, tapi paling bagus untuk orang kulit berminyak sebab dia bantu kawal minyak, dia bantu buatkan pori nampak lebih halus. Tapi dalam ni ada lagi beberapa bahan lain yang bantu untuk mencerah, okay? Iaitu ada licorice root extract, satu bahan pencerah semula jadi yang abang sangat suka, yang ada dalam toner daripada Aquel ni. Dalam ni juga ada arbutin dan ada dua jenis vitamin C lagi dalam ni. Banyaknya bahan pencerah. Dan selain daripada itu, dalam ni juga ada optusa water, iaitu ekstrak daripada pokok ru yang bantu untuk bagi soothing, calming. Dan ada banyak lagi ingredient lain yang bagus dalam ni. Dipendekkan cerita, serum ni memang dibuat khas untuk mencerahkan muka. Dia bukan dibuat untuk okay, bagi kita hydration yang sangat kuat ataupun untuk melawan jerawat kat muka korang ke. No, serum ni memang khas untuk mencerahkan dan juga anti penuaan. Tonang muka tak sekata, parut jerawat, kulit kusam dan sebagainya. Ini jenis serum yang sesuai korang pakai, okay? Ni 50ml, agak besar. Kalau korang tengok dalam botol, so kalau korang boleh agak yang macam serum ni macam agak pekat, agak tebal je, tapi texture dia macam ni, okay? Dia macam agak pekat, tak cair, tapi bila korang blend, texture dia berubah jadi cair. Dan sekejap je, dia serap masuk dalam muka, okay? So texture dia tak melekit, tak berminyak dan juga sangat cepat menyerap dalam muka. Texture dia sangat ringan. So serum ni sangat sesuai untuk orang kulit kering ke, berminyak ke. Korang boleh pakai serum ni, tak ada masalah. Memang tak berminyak dan juga tak melekit. Abang dapat serum ni tak lama pun, tapi ya Allah tuanku, abang pakai, kejap je abang pakai dah nak habis. Sebab abang sangat-sangat sukakan serum ni, okay? Abang pakai setiap pagi dan malam. Kesan pencerahan yang abang dapat daripada produk ni memang Wow. Sangat cepat. Cepat masuk abang, bukannya lepas seminggu abang nampak macam wow, putihnya aku. Kesan dia abang nampak lebih cepat daripada biasa. Bila nak bandingkan dengan bila abang pakai produk-produk pencerah yang lain, kulit abang tak merengsa ke apa? Sebab dalam ni banyak bahan aktif, ya, arbutin, vitamin C, niacinamide. So ada kemungkinan dia akan merengsakan muka sebab terlalu banyak bahan yang aktif dalam ni. Tapi alhamdulillah, muka abang tak meradang ke apa. Sebab abang rasa memang diorang dah formulate serum ni baik-baik supaya tak bagi kesan macam tu kat muka kita. So bagi abang, serum ni sangat-sangat
sangat-sangat bagus. Abang memang sangat sukakan serum ni. Kalau tak, abang takkan pakai sampai tinggal sikit macam tu, okay? Jarang abang dapat pakai produk laju macam ni. Yuja Niacin Brightening Sleeping Mask. Dalam ni ada 70% Yuja Extract dan juga ada 5% Niacinamide sekali lagi. Dan sekali lagi, dalam ni ada banyak lagi bahan pencerah lain. Dalam ni ada 3 jenis vitamin C, ada Niacinamide, ada Arbutin juga dan ada Lisabolol. Ada Alpha Lisabolol. Memang banyak bahan pencerah yang lain. Selain daripada tu, dia ada juga banyak bahan-bahan yang moisturizing, melembabkan muka dalam ni. Of course lah, sebab inilah sejenis pelembab. Pada yang tak tahu sleeping mask tu apa, secara ringkas ni, sleeping mask tu ialah macam super moisturizer. Pelembab yang super power, okay? Pelembab yang sangat potent. Biasanya bagi kelembapan yang sangat-sangat tinggi, lebih daripada pelembab biasa. Dan biasanya sleeping mask ni juga ada kandungan bahan-bahan dia pun konsentrasi dia lebih tinggi daripada pelembab biasa. So sleeping mask biasanya dipakai pada waktu malam saja, sebelum kita tidur. Biasanya lepas kita dah pakai semua skincare kita, lepas kita dah pakai pelembab pun, baru kita pakai sleeping mask, okay? Tapi ada juga orang yang gantikan pelembab dengan sleeping mask. Kadang-kadang tak payah pakai pelembab, terus pakai sleeping mask pun okay. Abang pakai sleeping mask pada waktu malam, pada waktu siang pun abang pakai, hari-hari pun abang pakai. Abang ni ada kulit kering, so abang sukakan benda yang sangat-sangat melembab. Sebab itulah abang boleh pakai tiap hari, pagi dan malam. Ada orang mungkin pagi tak boleh pakai sebab mungkin dia rasa terlalu berat untuk muka dia, okay? So itu ialah sleeping mask. Okay, actually dia macam, tak tahu korang boleh nampak ke tak, dia agak cair, agak berair macam tu, okay? So texture dia macam ni. Aduh, banyak sangat pula letak. Macam moisturizer biasa saja. Okay, dan macam tu hasilnya kat muka kita. Okay, so pendapat abang pakai sleeping mask ni. Abang sama ni dah banyak pakai sleeping mask lain. Antara sleeping mask yang abang sangat-sangat suka ialah daripada Laneige. Itu memang dah abang pakai bertahun-tahun, sangat-sangat suka. Okay, memang rasa melembabkan muka. So produk ni, bila abang pakai first time, abang agak macam terkejut sikit. Abang rasa macam dia bukan sleeping mask yang lain yang pernah abang cuba. Firstly, benda ni memang sangat senang apply kat muka, okay? Macam fup, fup, sapu-sapu macam tu, fup, dah selesai, okay? Memang senang blend, senang apply pada muka. Dan dia cepat meresap, rasa dia dah macam settle dekat dalam kulit tu. Tapi, apa yang abang rasa pertama kali abang pakai ialah lepas beberapa minit saja, muka abang jadi kesat, okay? Terasa kesat. Tapi kesat dia bukan macam kesat yang kering bila abang pegang rasa macam tu. Tak, muka abang still rasa toing-toing, tapi dia rasa kesat. So, abang agak pelik kat situ. Abang macam sebab selalu abang pakai sleeping mask, memang rasa toing-toing, tapi still ada rasa macam abang dapat rasa kelembapan tu dekat permukaan kulit ni. Abang bila pegang, abang still rasa ada kelembapan tu kat situ. Tapi untuk produk ni, kelembapan kat permukaan kulit tu macam abang tak tahu, hilang. Bukan hilang, tapi abang tak tahu macam mana cara produk ni berfungsi atau macam mana diorang formulate produk ni. Tapi kat permukaan tu rasa kesat. Biasanya bila ada rasa macam tu kat muka, produk tu biasanya ada kandungan alkohol yang tinggi. Tapi dalam ni tak ada alkohol. So abang tak tahu macam mana diorang buat perasaan macam tu. Tapi bila abang bangun keesokan paginya, abang rasa kulit muka abang bam-bam, still rasa toing-toing, still rasa lembab, still rasa soft sangat macam abang pakai sleeping mask yang lain. So pada pendapat abang, dia still jalankan tugas dia, cuma texture dia, finishing dia tu berbeza sikit. Apa yang bagus, finishing dia tu kesat macam tu, tak rasa melekit bila tidur. Kat bantal tu tak rasa melekit-melekat-melekat kat bantal, tak ada perasaan macam tu. Kebanyakan sleeping mask yang abang pakai lain biasanya akan ada melekat-lekat sikit dekat bantal macam tu. Pakai sleeping mask nak tidur, kepala kat atas je sebab tak nak melekat kat bantal, okay? Tapi dengan sleeping mask ni, abang tak ada perasaan macam tu. Abang pakai dulu ni, kesan pencerahan dia tu sangat-sangat cepat, okey? Sangat-sangat cepat. Tak adalah sampai putih seawal 3 hari, no. Tapi memang cepat daripada bila abang pakai produk lain. Dan sleeping mask ni boleh tahan sangat lama, okey? Dah dekat 2 bulan abang pakai. Kali ambil sikit je, dah boleh cover satu muka dengan leher. So memang boleh pakai sangat-sangat lama, okey? Macam korang tengok abang dah pakai nak dekat 2 bulan, ke dah lebih 2 bulan dah. Still ada banyak tu. Dan oleh kerana finishing dia macam tu, rasa kesat-kesat sikit, abang rasa sleeping mask ni, kulit kering macam abang ni, abang sangat suka. Tapi pada pendapat abang, untuk orang kulit oily pun, bila pakai sleeping mask ni, korang akan rasa selesa. Biasanya orang kulit oily tak minat pakai sleeping mask sebab rasa berat, rasa macam berminyak, melekit macam tu. Abang rasa kalau korang kulit oily, korang akan suka pakai sleeping mask ni sebab dia tak ada bagi finishing macam tu yang melekit-lekit, yang rasa berat tu. Tapi kalau korang kulit oily, abang carangkan mungkin korang pakai pada waktu malam saja. Kalau korang nak pakai pada waktu siang, sikit saja, ambil sikit saja, satu lapisan yang sangat nipis kat muka dah cukup, okey? Kalau tak, mungkin siang-siang korang akan rasa berlemoh yang muka macam tu. Apa yang abang suka pasal dua benda ni ialah bau dia. Bau dia, dalam ni tak ada fragrance, tak ada artificial fragrance, tak ada perfume dalam ni. Dalam ni ada bau semula jadi daripada Yuja tu, okay? Iaitu Yuja Peel Oil. Dan bau daripada extract-extract Yuja tu semuanya bau semula jadi saja. First time abang letak kat muka, abang rasa sedap-sedapnya bau dia. Memang sangat-sangat nostalgic. Buatkan abang teringat masa abang duduk kat Jepun dulu. Rasa macam nak nangis sebab sendu di dada. Tapi bau dia tu tak menusuk hidung. Agak boleh bau macam bau semula jadi, bukan bau yang dibuat-buat, bau sintetik macam tu. Tapi abang sangat suka bau dia. Bagi abang, dia buatkan abang excited untuk letak benda ni, okay? Tiap malam, tiap pagi bila abang nak buat skincare, abang macam
Tak sabar-sabar nak letak benda ni kat muka disebabkan bau dia, okey. Walaupun ini ialah yuja, oil dalamnya adalah minyak yuja saja, minyak semula jadi, tapi still akan ada orang yang sensitif terhadap benda tu. Macam abang, abang tak sensitif pun terhadap fragrance, tapi abang tak sukakan fragrance yang terlalu banyak dalam produk kecantikan. Sikit-sikit tak apa tipah, jangan kau lebih-lebih. Sebab bagi abang, bau sesuatu produk tu dia membantu dalam experience kita masa gunakan produk tu, okey. Dia buatkan kita rasa macam, oh, relaxnya, oh, tenangnya fikiran aku, tenangnya jiwaku, harmoninya hidupku. Bau ni dia trigger sikit sesuatu dalam fikiran kita ni. So terpulang pada korang semua kat luar sana lah nak fikir apa pasal fragrance ni. Tapi dalam dua produk ni tak ada fragrance, yang ada cuma minyak yuja dalam tu. Tapi disebabkan minyak yuja tu juga, untuk korang kat luar sana yang ada kulit sensitif, ada kemungkinan besar korang tak boleh guna produk ni. Boleh trigger lagi sensitivity pada kulit muka korang, sama macam citrus oil, sama macam lavender oil, bergamot oil macam tu. Untuk serum ni abang boleh sarankan untuk korang yang berkulit kering, kulit berminyak, kulit kombinasi, kulit normal, semua kat luar sana korang boleh pakai serum ni, tak ada masalah. Kalau korang nak cerahkan muka, parut jerawat, hyperpigmentation, toner tak sekata, sedikit fungsi anti penuaan, korang boleh pakai serum ni, bagi abang sangat-sangat bagus. Dan sleeping mask ni abang sarankan untuk orang kulit kering, sama juga korang nak atasi masalah toner tak sekata, pudakan parut, boleh pakai siang, boleh pakai malam juga. Abang pakai siang malam tak ada masalah, abang suka. Untuk korang yang ada kulit kombinasi dan berminyak, kalau korang rasa produk ni terlalu berat untuk korang, pada waktu siang korang boleh pakai sikit saja waktu siang, ataupun korang pakai moisturizer lain pada waktu siang. Tapi pada waktu malam, confirm bagi abang, korang akan suka benda ni. Dan dua-dua produk ni bagi abang, harga dia sangat berpatutan, okay? RM50 macam tu. So bagi abang sangat-sangat berpatutan untuk result yang dia bagi. Dan antara dua ni, kalau korang kena pilih satu lah, kalau korang nak pilih satu je daripada dua benda ni, abang lebih sarankan korang ambil serum dia ni. Abang punya ni pun dah nak habis. Sambai me, please sponsor me. Hantarlah berapa botol untuk bekalan setahun, okay? Please. So itu saja abang nak sampaikan hari ini. Abang harap video hari ini membantu korang sikit dalam buat pilihan kat luar sana. Kalau korang sukakan video ni, jangan lupa bagi like, komen dan share sikit video ni dengan kawan-kawan korang yang lain. Jangan lupa subscribe pada YouTube channel ni dan tekan butang loceng tu. Okay, tekan butang loceng tu, kalau tak korang tak nampak video abang. Jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.